soalan 12 bahagian B. Okey, kita rujuk tabel dia di sini. Kita masuk ke kalkulator. Okey, boleh masuk 30 bagi alpha x dan x lah. Kita ganti nilai test pertama, kita call 0.6. 50 betul. Kita call yang second nombor 2. So jawapan ada 15. Isi 15. Dan kita lagi call lagi 5. Dapat 6. Dua nilai sudah siap. Okay, kita nak lukis graf. Kita baca soalan. Bahagian B. 2 cm kepada 1 unit. So 1 unit untuk X. Kita boleh test lah. Ha? Maksud dia paksi X. Paksi X kita beritahu lah ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Ha, tidak ada masalah untuk ni lah. Ha? Ni. Kita test. Kita test 1, 2, 3, 4. Tapi dia start 0.6. Kita minimum lah. Minimum mesti kosong. Ha? Minimum mesti kosong. Dari kosong, kita start kosong di sini. Kita rapkan kosong sini. Sini kosong. Kita set kosong. Kita tengok berada berapa set table. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Ada 9. Jadi kita kira cukup tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. So kita start, mesti start sini lah. Sebab tak cukup. So kita start kosong ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sampai sini. Jadi kita start ya. Start mana? Sebab X dia kata X 1 unit gandaan. So 1 kita set lah. Sebab dia start 0.6, kita start kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ataupun kita boleh start dari sini. Kita tak cukup, dia boleh sampai 7. So kita boleh start ni kosong boleh. Cukup. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita boleh start di sini juga. Jika dia cukup tempat. Kalau tak cukup tempat, kita start sini. Okey, sama juga. Okey, X sudah siap. Takaran ni, lakar saja. Next, saya baca 2 cm ke 5. Okey, 2 cm ke 5 maksud dia gandaan 5. Dia kosong, 5, 10, 15, 20, begini. Ini negatif 5, negatif 10, negatif 15, negatif 20. Ha? Negatif 25. Begini, ini gandaan 5. Ha? Gandaan 5. Kita tengok dia punya nilai paling kecil. Okey, nilai paling kecil tidak ada negatif. Nilai paling kecil adalah 4.3. So, tak apalah. Kita start kosong. Sebab 4.3 di sini. Ha? So, di sini jadi kita start minimum kosong. So, tak apalah. Kita start kosong. So, sini boleh start kosong. Sini kita boleh set kosong. Ganda 5. Next kosong. Kita tak ada dia. Next kosong. Betul 5, 10. So, kita buat namanya 10, 15, 20, 25, 30, sampai atas. Dan kita sudah siap. Kita pukul kosong dan kosong. Kita kosong dan kosong. Mana kosong? Sini kosong. Kita buat satu. Okey. Garisan lurus. Kosong ke kosong. Dan kita pindahkan nombor-nombor. Ini kosong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini X. Pindahkan dan nombor ini boleh padam. Okay. Dan kita pindah nombor ini. 5, 10, 30 ini Y. Dan kita boleh masuk nilai dia ke sini. Nilai pertama 0.6. Okey, X 0.6 dia nilai Y ni berapa? 0.6. Yang ni 0.1, 0.2, 0.3 ni 0.5, 0.6 di sini. Ini 0.6. Sebab 1 sini ini 0.5, 0.6 sini. Nilai dia Y adalah 50. So 50
ke atas lagi. 50. So kita tengok nilai dia 0.650 di sini. Kita tanda guna palang, yang guna yang titik palang. Next 1.30. 1 di sini dia 30. Tanda sini. Dan 1.5. 1.5 ini x 1.5, 1.5 x 1.5. 1.5 di sini lah 1.5. Nilai y dia pula adalah 20. So 20 1.20 sini. Nombor 2, 2.15. Ingat x 2 dan 15. Yang ketiga, 3.10. 3.10. 3 adalah 10. 4.75. 4.75. Okey, kita kira-kira sini adalah 6, 7, 8, 9, 10. 2 petak kira 1. 2 petak kira 1. So 7.5 di sini lah. 7.5 di sini. So 4.75 sini tanda dia. Okey, ini boleh padam. Okey, ini boleh padam. Next 5.6. 5 pula 6. 6 sini lah. Ini 5, ini 6. 5 ini, 6 sini. Next 6.5. 6 x 6. X 6 y 5 sini. Dan last 7.4.3. 7 dia 4.3. 4.3 ini adalah 5, 4 sini lah. 4 sini. Okey, 4 sini. Sebab ini sah kosong ni 1 1 2 3 4. 4.5 ini tengah-tengah ni 4.5. tapi 4.3 secara agaran turun sikit di sini lah, turun sikit. So kita turun saja 4.6 turun daripada kurang daripada 4.5 lah. Kita agak saja agaran, agak saja 4.5. tapi 4.5 di sini 4.5, so di sini lah tanda agak ke agaran saja. Dan kita lakarkan, lakar agar graf ni guna freehand ataupun boleh guna flexible curve ruler. Sampai titik sini. Okey, sedekat dakaran sudah siap. Okey, siap untuk ini bahagian B. Ini padam. Nah, ini padam. Dakaran ini kita padam. Dan kita tengok soalan bahagian C. Nilai y adalah x 2.6. So kita cari x 2.6. x 2.6 bahagian x sini ya, bahagian x 2.6. Sini 2.5, tengah-tengah 2.5. 2.6 sinilah. 2.6 sini kita buat titik-titik sampai sentuh graf. Okey, sampai sini. Tapi sana nak cari nilai. Okey, setelah agak-agak ni, ni 10, 1 petak, 2 petak, kira 1, 11, sini 12. So, di antara tengah-tengah, jawapan ini 11.5. So, sini adalah 11.5. 11.5. So, jawapan sini 11.5. Sudah hampir. Next, kita tengok
nilai x apabila y 17.5. Y di sini ya, y 17.5, sini 16, 17, dua petak kira 1, sini 18. So, sini 19, 17.5 di tengah-tengah sini, 17.5. Kita pergi sentuh graf dia, sentuh graf di sini, 17.5. Okay, sampai sentuh sini, kita turunkan dia. Jawapan nak cari X, so X di sini lah. Kita boleh tengok sini 1.5, sini 1.6, 1.7, ini 1.7, tengah-tengah 1.8. So 1.7 dan antara 1.7 dan 1.8, kita agak-agak dia 1.75. 1.75. Jawapan 1.75. Kita tulis 1.75 di sini. So nilai Y sudah siap. Okay, tengok bahagian D. Okay, baca soalan. Okay, lukis. Lukis satu. Lukis satu garis lurus yang sesuai untuk mencari nilai X. Okay, kita ini kita salin, ini kita salin. Bagi dia kosong dulu. Mesti bagi kosong. Okay, boleh pindah mana? Okay, kita bagi kosong. Pindah ini ke sana supaya kosong. 5X negatif di sana. Negatif di sana, positif. Yang positif di sana, negatif. Ini kekal sebab dia dua-dua pindah saja, dia tak pindah. Kekal positif. Sama dengan kosong. Nah, dia sudah siap. Okay, ini sudah modified. Kita baru rujuk yang bahagian A. Bahagian A ini Y sama dengan 30. Ingat, kosong mesti sentiasa bertemu dengan Y. So, Y mesti bersama-sama dengan kosong. 30X letak mana? Dia positif, mana? Dia positif. So, positif ikut ni 30 per X. Positif. Dia positif. Mana? Dan depan tak ada kosong. Tambah kosong juga. Dan sama, ingat, sama, sama tolak. Sama tolak. Tak sama, tambah formula. So ni sama, tolak, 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 tolak. Ha, selesai. So kita boleh buat kosong tolak 5. Masuk kereta, kosong tolak 5. Negatif 5. So negatif 5X. Kosong, kosong tolak. Okay. Ada satu tolak lagi, tolak 30. 30. 30. So tolak kali apa? Positif 30. So tadi tanda positif 30. Ini sudah burn. Y tolak kosong Y. Dan dapat persamaan lurus. Dan kita boleh tulis semula dengan cantik. Begini sama saja lah. Terbalik saja. Sama saja terbalik. Lepas tu kita nak pergi garisan. Dia nak lukis satu kali lurus. Kita nak lukis lagu, kita set table. Construct satu table. Letak paling senang 0, 1. Ataupun anda boleh letak nilai-nilai di antara 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sama 7 saja. Dengan lebih 7. Boleh letak mana-mana 1X. Tapi saya suka paling pilih 0 untuk 1. Dan saya masuk nilai kalkulator ni. Ni negatif 5 alpha X. X tambah 30. Ha, seperti anda masuk yang nilai ni. Lepas tu siap call. Call saja call. Call, tekan call. Masuk 0. 30. Kau lagi 1. 25. Ini adalah titik-titik yang kita bertanda dalam graf. So 0, 30. S 0, Y 30. Mana? S 0, Y 30. Sini. Tanda sini. Tanda di sini. Betul lagi 1. 1, 50. 25. 1, 25. Sini. Okay, kita buat satu garisan yang lurus. Guna pembaris yang panjang lah, juga boleh. Pembaris yang panjang. Sepanjang-panjang mana. Nah, kita sudah dapat. Sudah dapat yang
ini dari cari titik persilangan. Nah, ni adalah nilai-nilai x, x saja nilai x. Kita cari nilai titik persilangan. Titik persilangan pertama ini kita turunkan dapat nilai x. Okay, cari nilai. Sini 4.12345.67 4.7. Okay, lagi satu kita tanda sini. Di tengah-tengah ini. Mbak ada pensel mesti tajam lah. Semua pensel tak tajam. Okay. Sini, dia persenang ini. 1.1, 1.2, 1.3. Di atas 1.2 dan 1.3. So, 1.25. So, jawapan 1.25. X 1.25. Bagi satu jawapan adalah 4.7. 4.7. Jangan lupa, yang tadi saya selesai ini, anda mesti salin balik. Salin balik ini ke sini. Baru dapat nilai ini. Dari graf 12 makan, anda sudah siap laka dan selesai.